Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat satu tutorial cara membuat kuis yang mengguna short answer. Okey, sebagaimana biasa kita pergi pada portal www.portal.moi. Lepas tu kita log in, log masuk, pilih akaun yang ada moi-dl.mu. Kat sini ambil guru. Okey, pilih aktiviti. Ambil Google Classroom. Klik untuk mula. Okey, tengok dekat sini biasa berlaku pertukaran Gmail, email. Jadi kita patah balik, kita ambil email yang moi. Okey, kita ambil 4 adin. Kita ambil classword. Create classword. Ambil quiz assignment. Okey, dekat sini kita letak tajuk. Tajuk pada hari ini saya akan buat ialah tentang bulan penyucian jiwa. Satu tajuk yang terdapat di dalam sukatan tahun 4 pendidikan Islam. Okey, instruction jawab soalan di bawah. Okey. Lepas tu saya tak nak pakai ni, saya lebih create. Okey, sebab apa? Nak tunjuk pada tuan-tuan semua bahawa bila kita create, sebenarnya kita boleh create assignment dalam banyak dalam pelbagai aplikasi. Dokumen boleh, slide boleh, sheet boleh, drawing boleh, form boleh. Hari ini saya ambil form. Okey. Kita ambil form. Okey, di form ni saya akan buat tajuk dia bulan penyucian jiwa. Okey, kat sini pun bulan penyucian jiwa. Okey, soalan. Saya nak buat soalan pada hari ini adalah dengan menggunakan short answer. Okey, bagaimana nak buat soalan answer dan bagaimana untuk kita setting dia. Contoh soalan, nyatakan satu syarat wajib puasa. Okey. Jadi nyatakan satu syarat wajib puasa. Bagaimana kita nak letak dia punya jawapan, nak setting dia punya jawapan, kita pergi dekat sini, dekat tayar ni. Okey. Dekat tayar ni kita ambil quizzes. Okey, kita aktifkan. Okey, kita save. Okey, tengok kesan di sini, bila kita setting tu kita akan ada answer key. Okey. Okey, answer key, dan juga kita boleh mula tulislah answer key dia. Dan ada juga point ya, answer key. Kita katakan syarat dia Islam. Okey. Kadang-kadang ada murid dia tulis jawapan dengan semua huruf besar. Jadi kita boleh juga buat huruf besar sebagai satu jawapan yang boleh diterima. Islam. Okey, ada murid yang suka tulis huruf kecil semua, tak kira besar kecil, tapi kita nak anggap itu jawapan yang betul, kita pun boleh juga tulis Islam. Okey. Lagi baligh, contoh. Baligh. Okey. Ada murid suka tulis huruf besar semua. Baligh.
ada murid suka tulis huruf apa? Kecil semua. Baligh. Okey. Lagi selain pada Islam baligh, berakal. Okey. Berakal. Okey, sebagaimana biasa kita terima juga jawapan yang tulis huruf besar semua dan juga huruf kecil semua. Okey. Berakal. Okey. Lagi mampu. Okey. Mampu. Okey. Semua huruf kecil. Mampu. Okey. Bila semua dah selesai, kita tengok, jadi kita mark all others answer incorrect. Semua jawapan yang selain daripada yang tersenarai ini adalah tidak betul. Okey, di sini kita ubah point bagi markah. Kiranya dapat jawab betul 2. Okey, kita done. Okey. Dan kita juga minta soalan ini dijawab lah. Okey. Setelah selesai, kalau kita nak tambah lagi soalan, kita tambahlah dan ulang perkara yang sama. Okey, bagi cikgu yang dia rasa dia nak hantar dia nak buat kuis ini boleh diguna selain daripada di Google Classroom pun boleh, dia kena setting balik. Dekat ni dia pergi general, unrestrict. Restrict ni anti kan. Kalau kita restrict je, ni memang untuk pengguna akaun MOE sahaja. Tapi bila kita hantar kepada orang lain yang tak ada akaun MOE, dia tak boleh buka. Tapi kalau buat restrict ini, cikgu-cikgu juga boleh hantar melalui WhatsApp dan sebagainya dengan klik link. Link ni copy, hantar kepada murid melalui WhatsApp atau sebagainya. Okey, tapi dalam konteks ini kita nak menggunakan Google Classroom. Okey, bila ini kita tengok all change save in drive, maknanya semua ni dah di save, jadi kita boleh pangkas sini dan kita pergi kat sini. Bila pergi kat sini, dibawa ke sini. Okey, kita tukarlah, kita create topik sikit. Bulan penyucian jiwa. Okay. Kita dah siap tajuk. Tajuk kita dah siap. Jadi kita boleh, ni kelas kita, walaupun saya buat di kelas 4 adin, tapi kita boleh guna paket untuk kelas yang lain pada soalan yang sama, iaitu dengan tik di sini. Okey, 3 kelas menggunakan soalan yang sama dan kita assign. Okey, kita tunggu dia assign. Okey, bila assign dekat sini ada soalannya. Okey, kita boleh tengok kat sini ada soalannya. Okey, dan bagi kelas 4 adin ni ada 18 orang, di-assign kepada 18 orang. Dan inilah bentuk tugasannya. Dan murid boleh jawab soalan ini dan hantar. Okey, jawab soalan dan hantar kepada guru. Jadi setiap murid dia ada soalan ni lah, dia akan hantar dan guru akan menerima mengikut email murid masing-masing lah. Okey, itu sahaja. Sekian sahaja buat kali ini. Semoga ianya memberi manfaat. Sekiranya anda suka, like, dan subscribe. Sekian, terima kasih.